Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Selamat pagi Semua sihat hari ni? Sihat, ah, selamat pagi ah, sihat. Alhamdulillah Okey, syukur kepada Allah Okey, syukur kepada Allah pada hari ni Kita masih lagi diberikan kesihatan Untuk kita teruskan PDPR kita Bilangan yang ke-33 Okey So, cikgu ucapkan terima kasih atas kehadiran awak semua dalam sesi Google Meet kita pada hari ini. Okey, uh, untuk kehadiran kepada murid yang masih lagi belum menuliskan nama pada kehadiran, boleh tuliskan nama pada bahagian chatting. Okey, cikgu akan semak sikit kehadiran untuk hari ini. Okey, untuk kelas 6 Lavender setakat ni yang cikgu dapat kesan Danisha, Engku, Liana dan Shakirin. Ada lagi tak murid lain daripada enam Lavender? Yang baru masuk, yang cikgu belum ambil lagi? Belum eh? Semua dah ada eh? Okay. Settle kat situ. Okay. Seterusnya untuk enam Sakura. Setakat ni baru ada tiga orang. Kasih, Syashafinas, Syed Adam. Ada lagi tak murid-murid lain? Ada lagi tak murid lain? Tak ada? Tak okay. ada. Okey. Eh? Okey, sekejap. Eh? Ya. Cikgu nak masukkan dalam grup sekejap. Okey, kehadiran rasa makin lama makin teruklah lah sekarang. Cikgu pun tak tahu apa masalah. Kemudian kalau dah tak masuk Uh, untuk Google Meet ni dah satu Kemudian tugasan pun tak hantar Pun masalah juga ni Cikgu tak tahu apa masalah dengan murid tahun 6 Tahun 1 okey budak-budak dia Walaupun diorang tak ramai masuk Dalam 13 ke 14 orang je Dalam satu kali sesi Google Meet Tapi diorang hantar tugasan Murid ni hantar dalam 23, 22 Daripada 32, 33 orang ha, Kira ok lah juga Tahun 4 pun boleh lah Walaupun tak berapa nak bagus Tapi tahun 6 ni memang teruk Tolonglah pesan kepada kawan-kawan awak ni Okay, cikgu berharap sangat Tolonglah masuk Google Meet Sebab dah terlalu lama dah Sampai bila nak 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 duduk dekat rumah je Takkan tak boleh masuk dalam seminggu Kita ada dua kali, takkan tak boleh masuk sekali Kan, main telefon, TikTok boleh Takkan masuk Google Meet tak boleh Okay, so pesan kat orang Sebab cikgu malah nak mesej sorang-sorang uh, buat kalau cikgu mesej sorang nanti cikgu beletih panjang uh, So nanti awak sampaikan je salam kepada orang, Bangunlah pagi tu. Jangan tidur je. Sampai bila nak tidur? Kalau kat sekolah awak boleh bangun pukul tujuh setengah. Kenapa waktu PDPR tak boleh nak bangun awal? Mula-mula hmm, dah kena tazkirah pagi dah. Okey. Okey, terima kasih kepada yang datang hari ni. Cikgu ucapkan terima kasih dan tanya. Kalau awak tak boleh datang, bagi tahu. Okey, dalam kelas kita ni ada murid yang bagus. Dia kalau dia tak dapat datang, contoh dia pergi klinik dan sebagainya, cucuk lah macam-macam lah. Dia bagi tahu, cikgu saya tak boleh tak boleh masuk, saya ada hal tertentu. So cikgu tahu, oh budak ni tak boleh masuk sebab ada hal. Jadi cikgu rasa dihargai. Kalau awak senyap saja, buat bodoh aje, buat donah aje, ah ha, tu yang cikgu nak marah, aku rasa nak marah pun sebenarnya. Kalau tunggu nanti lah, tunggu buka sekolah ni memang kena sembuh lah yang memang malas-malas ni. Ha, tunggu je buka sekolah ni memang Cikgu Asmawi akan sembuh seorang-seorang. Kenapa tak nak datang, tugasan tak nak hantar. Lambat tak apa, yang penting hantar. Yang masalahnya yang tak nak hantar langsung ni. Lepas tu susahkan semua orang. Cikgu pun akan susah. Sebab cikgu terpaksa melaporkan kehadiran yang teruk. Awak ingat kehadiran yang awak datang hari ni, cikgu tak lapor eh. Cikgu lapor. Okay, kena lapor kepada orang atasan. So, bila kehadiran teruk yang nak kena jawabnya, guru-guru dekat bawah ni. So, lepas tu cikgu kata kalau awak ada masalah, bagi tahu. Bukannya kita nak marah, dah tahu awak ada sakit, demam masalah internet dan sebagainya kita boleh faham tapi masuklah waktu lain tengoklah video waktu malam ke hantar tugasan esoknya ke dua hari lepas ke yang penting hantar dalam minggu tu jugalah. sebaik-baiknya hantar dalam minggu tu juga supaya awak tak bertangguh okey kita bagi kelonggaran tapi janganlah pijak jangan pijak kepala cikgu ha, jangan ingat cikgu, cikgu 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 awak semua ni macam bodoh okey mereka semua adalah guru-guru awak jangan ingat PDPR ni Uh, tanggungjawab cikgu je Tanggungjawab murid sama Awak masuk kelas ni adalah tanggungjawab awak Okay Cikgu tak nak lah call sorang-sorang Nak tanya apa masalah kan Awak sendiri yang uh, Bertanggungjawab terhadap pelajaran awak So murid yang datang hari ni Cikgu ucapkan tahniah dan syabas lah Sebab awak tak terpengaruh dengan Kemalasan kawan-kawan awak ni Okay So kita teruskan PDPR kita pada hari ini dengan bilangan yang ke 33 di mana kita nak fokus kepada kemahiran yang lebih senang pada hari ini eh rasanya hari ni kita ada buat live games so, sebab pelajaran hari ni agak seronok sikit sebab dia tak banyak dia tak banyak mengira dia lebih kepada membaca dan memahami Okey, so hari ni kita kepada kita sebenarnya ulang balik sebenarnya topik kebolehjadian Edisi 1 menyatakan sama ada suatu peristiwa dalam kehidupan harian sebagai mustahil, kecil kemungkinan, sama kemungkinan atau besar kemungkinan. Okey, cikgu akan sharekan uh, template yang sama, bukan template lah. Bahan yang sama dalam grup WhatsApp. Okey, dalam grup WhatsApp mungkin awak nak tengok kan. Soalan tu sama mungkin tengok dalam ni macam kecil. So awak nak tengok dekat dalam phone Awak boleh tengok balik semula kan Okay cikgu dah share kat dalam group So awak boleh lah Kalau contoh awak tak nak tengok kat komputer Atau tak nak tengok dekat Guna google meet Boleh tengok dekat Kertas tu nampak lagi terang Okay kita akan tengok sama-sama Soalan nombor satu Kali ni cara dia cikgu buat lain sikit Di mana cikgu akan set masa Okay cikgu akan set masa Untuk satu soalan selama satu minit Untuk beritahu jawapan sebab awak pernah belajar kan benda ni kan. So awak mak kena bagi tahulah. Contoh a uh, keboleh jadian, cikgu ulang balik yang pertama sekali kita ada lima keboleh jadian. Yang pertama sekali ialah mustahil. Okey, yang pertama sekali ialah mustahil. iaitu mustahil di mana keboleh jadian tu perkara yang memang tak akan berlaku. Okey, perkara tersebut adalah mustahil berlaku, tidak akan terjadi. Okey, awak faham sendirilah, cikgu tak akan terang banyak ni sebenarnya nak kita nak remind balik je ni yang pertama mustahil okey yang seterusnya ialah kecil kemungkinan okey kecil kemungkinan ni bermaksud perkara tu dia akan terjadi okey dia akan terjadi tetapi dia kecil maksudnya contoh awak nampak hmm contoh murid yang uh, ter macam mana nak cerita eh kecil kemungkinan ni maksudnya perkara tu dia mungkin boleh berlaku tetapi dia kecil okey ada banyaklah Okay? Ada banyaklah contoh nanti sebab tu kita nak tengok awak bagikan contoh-contoh awak kecil kemungkinan tu macam mana. Okay, nanti kita tengok lepas ni. Okay, seterusnya, sama kemungkinan. Okay, sama kemungkinan ni bermaksud sesuatu peristiwa yang mempunyai dua sahaja kemungkinan. Ya ataupun tidak, hitam atau putih, b uh, hitam atau putih, pendek atau tinggi, pendek atau tinggi, pendek atau, uh, pendek atau tinggi, dan sebagainya benda yang berlawanan lah. Contohnya kepala dengan ekor macam duit siling kan. Duit syiling hanya ada dua saja jawapan. Kepala dan ekor dia tak ada tengah-tengah, dia tak ada tengah-tengah, harga -tengah, badan tak ada. Dia hanya kepala dan ekor. Hari ini dua pilihan sahaja. Lepas tu kita panggil sama kemungkinan. Genap, ganjil. Hitam, putih. Uh, ketat, longgar contohlah kan. Uh, so kita panggil ini sama kemungkinan. Maksudnya benda ni hanya ada dua sahaja pilihan pilihan jawapan. Okey, murid yang baru masuk ni cikgu akan bagi kehadiran kejap lagi eh. Okey, seterusnya adalah besar kemungkinan. Okey, besar kemungkinan ni maksudnya perkara tu mungkin terjadi. Okey, mungkin juga tidak. Tetapi dia pasti, hampir-hampir pasti terjadi. Contohnya, kalau macam kita nampak mendung kan. Okey, awan kelihatan mendung. Sebentar lagi, pasti hujan. Besar kemungkinan hujan. Betul lah tu. Bila kita nampak mata mendung kan, besar kemungkinan akan hujan. Tapi dia bukan pasti. Ada kalanya, nampak je macam mendung awan hitam kan. Tapi dekat situ hujan tak turun pun. Lailah dia dia, dia semelintas je. Awan hitam tu just melintas je tak hujan pun. Ah ha, tu kita panggil besar kemungkinan. Tapi dia memang selalunya kalau dah nampak dah dah awan tu dah hitam legam tu nampak sangatlah memang nak hujan kan confirm lepas ni hujannya Ah ha, tu maksudnya besar kemungkinan Okay, seterusnya pasti yang ha, pasti ni maksudnya confirm jadi contoh 2 tambah 2 4 Okay? Memang confirm 2 tambah 2, 4. Tak ada orang cakap 2 tambah 2, 6. Tak ada. Tak ada orang pun cakap 2 tambah 2, 10 ke. Ha, kalau cakap 2 tambah 2, 10 tu, ha, kepala tak betul lah tu. Benda yang pasti terjadi. Contohnya, apa lagi? Pasti terjadi. Okay, matahari. Uh, matahari uh, mengeluarkan uh, cahaya dan haba. Pastilah kan? Uh, ha, cahaya dan haba. Itu ha, uh, maksudnya pasti. Contoh apa lagi yang pasti? Contoh gabungan antara... Dua segi tiga akan menghasilkan segi empat. Ha, betul. Cuba awak ambil dua segi tiga. Ha, gabungkan. biarkan akan jadi segi empat. Ha, pasti terjadi. Okey. So, dekat situ ada lagi lah contoh-contohnya. So, sekarang ni kita akan bincangkan soalan nombor satu. Apakah keboleh bagi peristiwa ini berlaku? So, cikgu akan bagi soalan ni sangat senang. 30 saat je lah ya. Eh? Okay, satu hari ada 25 jam. So, apakah keboleh jadian? Okay, dia punya style dia macam ni. Cikgu nak buat style dia lain sikit. Okay, macam mana style dia? Okay, ada lagi tak murid yang baru masuk ni? 6 sakura. Cuba check balik. 6 sakura. Tadi cikgu nampak. Fawaz. Ada lagi tak murid lain? 6 sakura. Are you here? 6 6 sakura. Ada maki. Ada maki lagi? Enam sakura lagi? Ada lagi tak enam sakura? Okey tak ada. Okey, enam lavender. Ada lagi tak yang baru masuk? Enam lavender. Enam lavender yang baru masuk, Irfan, Okey. Okey, ada lagi tak? Enam lavender. Okey, tak ada. Okey, so cikgu Okey, cikgu proceed lah, cikgu teruskan. Okey, dia punya style dia macam ni. Okey, so ini adalah murid yang datang lah kan. Okey, so maknanya cikgu akan set masa. Okey, contohnya cikgu akan set masa selama 1 minit ataupun 30 saat je cikgu cikgu tetap kan. Sebab soalan senang kan? Ha, soalan senang, soalan satu tu senang sangat tu. Soalan dia kata apakah keboleh jadian peristiwa ini berlaku? Contoh awak jawab, contoh awak jawab pasti ataupun kecil kemungkinan atau sama kemungkinan. Okey, awak time, awak tunggu dulu. Okey, awak tunggu dulu. Okey, cikgu kata dah habis masa. Kring, ada bunyi loceng. Baru awak tekan enter dekat in call message eh. Awak tekan dekat bahagian in call message, awak tunggu je dulu. Bila cikgu kata kring dah bunyi kring, bunyi dah tamat masa dah tamat awak, awak tekan. So siapa jawapan yang betul, cikgu akan bagi markah. Boleh? Boleh faham tak kat situ? Ini tak ada kira-kira Ini semuanya Bukan tak ada kira lah Ada sikit je uh, Banyak membaca dan memahami Boleh eh? Okay So senyap ni maknanya Boleh lah tu Okay Cikgu akan bagi masa Untuk awak menjawab soalan satu Yang pertama Siapa yang tak nampak Boleh tengok kat dalam whatsapp okay, Cikgu dah masukkan Apakah kebolehjadian peristiwa Satu hari ada 25 jam Okay So awak pilih jawapan dia 30 saat dari sekarang Jangan letak lagi Okey, apakah jawapan dia? Cikgu nak tengok jawapan awak. Sabar dulu, kita ada masa lagi. 14 14 saat lagi. Okey, kita tunggu apa jawapan-jawapan daripada kawan-kawan awak semua. Okey masa dah tamat ah ha, semua letakkan jawapan masing-masing dekat bahagian chatting. Ya, cikgu nak tengok apakah respon daripada awak. Okey. Mustahil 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 mustahil. Mustahil mustahil. Okey. Mustahil. Apa mustahil? Okey ramai-ramai jawab mustahil. Okey boleh cikgu tahu tak yang Siti Nabila ni siapa dia? Yang guna akaun Siti Nabila ni Yang guna akaun Siti, Nas Siti Nabila ni siapa? Cikgu nanti nak bagi markah kalau betul Ifai. E ada Siapa dia? Ada makil Okay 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 Ada makil Okay mustahil mustahil Okay ada makil Okay uh, so kita tengok jawapan yang diberikan betul ataupun salah Okey, apakah kebolehan peristiwa ini berlaku? Jawapannya ialah mustahil. Betul. Mustahil, eh? Sebab, okey, dalam masa 30 saat juga, tolong nyatakan, berikan sebab anda mengatakan demikian. Kenapa awak cakap satu hari 25 jam? Mustahil. Okey, 30 saat bermula dari sekarang. Okey, berikan sebab kenapa anda mengatakan jawapan di atas adalah mustahil. Betul lah jawapan dia mustahil. Tak type eh. Tunggu tapi jangan jangan tulis lagi. Biar bunyi loceng baru tekan dia punya enter tu. Sebab nanti takut kawan awak ni dia meniru. Ha, siapa lambat dalam 5 saat je. 5 saat je jawapan tu. Okay ready. Rasa masa dah nak tamat tu. Okey, boleh tekan sekarang. Satu hari ada 24 jam, satu hari sama 24 jam, satu hari hanya ada 24 jam kerana satu hari ada 24 jam. Okey. Jawapan yang bagus daripada semua. Okey. Syasya Finas, Fawaz, Sheikh Adam, Kasih Arisa, uh, Adam, Danish Haziq. Satu hari 24 jam Irfan pun sama Okey Okey jawapan diberikan semuanya tepat Okey tahniah diucapkan kepada awak kerana Satu hari Okey boleh tulis kat situ Satu hari Sama dengan Okey ada baru masuk ni Okey sama dengan 24 jam Sebab tu jawapan dia adalah Mustahil Okey, tolong tuliskan hari dan tarikh eh cikgu lupa nak maklumkan awak tulis hari dan tarikh hari ini hari isnin tarikh kita hari ini ialah 4 hari bulan Oktober okey so kita teruskan dengan latihan yang seterusnya latihan yang kedua okey jangan tulis lagi eh Fidaus mendapat kepala daripada lambungan duit shilling Apakah kebolehjadian peristiwa ini berlaku? Soalan satu dulu. Dua, satu. Apakah kebolehjadian peristiwa ini berlaku? Dia buat, dapat kepala dari penelambungan duit syiling. Okey, semua orang catatkan dekat situ. Okey, 30 saat bermula dari sekarang. tuliskan dulu tapi jangan tekan enter lagi. Kita tengok jawapan siapa yang paling tepat. Adakah sama kemungkinan, pasti mustahil, kecil kemungkinan atau besar kemungkinan. Okey, kita tengok kat situ. Okey, sila letakkan jawapan masing-masing. Okey. Okey ada yang cakap sama kemungkinan ada yang cakap uh, besar kemungkinan Okey kita tengok manakah jawapan yang betul Okey cikgu nak tanya awak eh Okey uh, duit shilling hanya ada berapa permukaan Dua permukaan okey betul so duit shilling hanya ada dua saja permukaan iaitu kepala dan ekor jadi bila ben, sesuatu perkara hanya ada dua saja kemungkinan yang berlaku iaitu sama ada A ataupun B So, kita akan panggil sebagai sama kemungkinan. Okey. Okey. Sama kemungkinan. Yang paling tepat ialah sama kemungkinan. Okey. Tahniah kepada murid yang jawab sama kemungkinan. Cikgu akan tambah markah lepas habis kelas ni lah. Okey. Okey. Seterusnya, berikan sebab anda mengatakan demikian. Kenapa awak cakap sama kemungkinan? 30 saat. Taip dulu. 30 saat dari sekarang. Kenapa awak cakap jawapan sama kemungkinan. Kenapa bukan besar? Kenapa cikgu tolak pasti? Kenapa cikgu tolak mustahil? Kenapa cikgu tolak kecil kemungkinan? Boleh bagi tahu cikgu? Sebenarnya cikgu dah bagi tahu jawapan dah. Tapi awak kena type. Berikan sebab anda mengatakan jawapannya ialah sama kemungkinan. Berdengar bunyi loceng, tekut, uh, boleh tekan terus jawapan. Eh? Okey, kita tengok jawapan daripada kawan-kawan. Okey, masa dah tamat, boleh tekan Okey, duit shilling mempunyai dua permukaan Kita tak cakap betul eh Cikgu just akan tengok jawapan nanti lepas ni Okey, baru cikgu akan komen lepas ni Okey, baru tiga orang Mana lagi? Hanya ada dua permukaan Okey Lagi duit shilling dua permukaan Okey Oh, siap buat nombor lagi eh Dua lah bagus Cikgu boleh detect Okay So semua dah habis eh Selesai Ada lagi yang nak bagi jawapan lain kerana duit shilling mempunyai dua saja jawapan. Uh, dua saja permukaan. Okey, jawapan anda semua tepat. Kerana wang shilling wang shilling mempunyai dua permukaan sahaja. Okey, tak tulis dekat buku masing-masing eh. Tak payah saling soalan lah. Salin dia punya jawapan dia saja. Okey, wang shilling mempunyai dua permukaan sahaja. Sebab itulah kita panggil sebagai uh, sama kemungkinan sebab hanya ada dua sahaja yang kita perlu pilih sama ada kepala atau ekor. Okey. Seterusnya kita pergi kepada soalan ketiga. Bulan ini ialah bulan Mei. Bulan seterusnya ialah bulan Jun. Apakah kebolehjadian peristiwa ini berlaku? Okey, 30 saat dari sekarang. Okey, fikirkan. Apakah keboleh jadian ini ada lima sahaja? Okey, bulan ini ialah bulan Mei, bulan seterusnya ialah bulan Jun. Apakah keboleh jadian peristiwa ini berlaku? Okey, fikirkan. Kemudian type dekat bahagian chatting tapi jangan tekan enter lagi. Tunggu bunyi loceng baru tekan enter. Okey, kita tengok jawapan daripada semua murid. Okey, sila tekankan jawapan masing-masing. Okey, Syi Adam uh, memberi jawapan pasti, Fawaz pun cakap pasti, Syasha pun pasti. Okey, uh, Irfan pun cakap pasti. Danisha pun pasti, Danish Haziq ni siapa eh? Danish Anik eh. Siti Noliana. Oh Siti Noliana. Okey okey okey. Siti Noliana. Okey. Nanti cikgu nak takut nanti salah orang pula. Okey. Okay, ramai yang dah letak jawapan. Uh, Nur Atirah Liana eh? Nur Atirah ni siapa? Yang guna akaun Nur Atirah Liana eh? Azimah. Azimah. Okay, okay, okay. okay. Sorry eh. Okay, so terima kasih kepada yang memberikan jawapan. Kita semak. Okey, jawapannya adalah pasti. Sebab kalau ikut susunan bulan selepas bulan Mei adalah bulan Jun. Tapi kita sebut pasti. Okey. So, uh, soalan nombor dua. berikan sebab anda mengatakan demikian. Soalan bocor sebenarnya, cikgu dah bagi jawapan dah. Okey. 30 minit, 30 saat bermula dari sekarang. Boleh taipkan dekat bahagian chatting, berikan sebab anda mengatakan jawapan di atas adalah pasti. Kenapa awak cakap pasti? So, ada sebab lah. Okay. 30 saat. Okay. Tinggal lagi 10 saat. Okay. Okay. Masa sudah tamat. Sila letakkan jawapan masing-masing. Okay. Kerana selepas bulan Mei, adalah bulan, Jun, bulan Mei adalah bulan Jun Selepas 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 bulan Mei bulan Jun Okey, kebanyakan murid menjawab jawapan yang hampir sama Okey, so jawapan anda adalah tepat Okey, kerana selepas bulan Mei adalah bulan Jun Okey, cuma ejaan tu lah awak tak berapa cantik sikit Ejaan bagi May adalah M huruf besar. Ialah Jun. J pun huruf besar. Itu sajalah yang kesilapan dia. Tapi cikgu terima. Tapi kalau dalam peksa tak terima eh. Pastikan ejaan tu dibetulkan sebab May dan Jun adalah kata nama khas. Nama bulan kan? Kata nama khas. Jadi mesti huruf besar. Okay, mungkin awak chatting dalam tu awak tak nak, tak reti nak tulis huruf besar eh tapi bila menulis, mest, mesti, tulis menggunakan huruf besar. Sebab M dengan J itu adalah kata nama khas bagi perkataan Mei dan juga Jun. Okey, terima kasih yang telah memberikan jawapan masing-masing. Nanti cikgu akan semak, tengok berapa markah wajaran boleh bagi. Ha, sama ada cikgu nak bagi 10 markah. Tengok kalau 10 soalan awak jawab betul, cikgu bagi 10 uh, ha, 10 kali 2, 20 markah lah hari ni. Ha, tengoklah. Okey, so soalan seterusnya. Ha, ni lagi senang lah soalan ni. Okey soalan nombor 4. Okey cikgu hanya akan bincangkan dua soalan terus. Maksudnya awak letakkan satu apa jawapan dia, dua apa jawapan dia. Okey sebab kita nak jimatkan masa, 30 saat kan. Ah ha, 30 saat dia. Jadi soalan nombor 4 ni dia kata tuliskan kemungkinan sama ada mungkin berlaku atau tidak mungkin berlaku. So ada dua saja jawapan bukan pasti bukan besar kemungkinan dia hanya dua saja mungkin berlaku dan tidak akan berlaku. so jangan confuse pula. Soalan ni kata lain. Okey, mungkin berlaku dan tidak akan berlaku. Tadi kebolehjadian, jadian, sekarang kemungkinan. kemungkinan ada dua saja. Kemungkinan mungkin berlaku atau tidak akan berlaku. Kalau keboleh jadian ada lima yang kita buat tadi tu. Okey, so sekarang ni ada dua soalan dulu yang awak kena jawab. Hujan akan turun pada waktu pagi. Okey, apakah jawapannya? Okey, nombor dua, terdapat tiga biji guli merah dan dua biji guli biru di dalam sebuah kotak. Nyatakan kemungkinan Ali mengambil guli hitam dalam kotak itu. So, awak bagikan jawapan satu apa, dua apa. Okey, tiga puluh saat dari sekarang. Apakah jawapan bagi satu dan dua? Hujan akan turun pada waktu pagi. Nombor dua, terdapat tiga biji guli merah dan dua biji guli biru dalam sebuah kotak. Nyatakan kemungkinan Ali mengambil guli hitam dalam kotak itu. Satu apa jawapan dia? Dua apa jawapan dia? Okey, tertunggu tunggu loceng berbunyi. Lepas kita akan tengok siapa punya jawapan yang tepat lah. Sangat senang ke? TP3, TP4 ini. Okey, boleh letakkan jawapan masing-masing. Okey. 1 mungkin berlaku, 2 mungkin berlaku, mungkin berlaku juga. Okey, mungkin berlaku dan ni shani dua dua, Okey. Cuba baca betul-betul eh soalan ni. Okey. Soalan dah selesai dah. Siti Nabila. Okey, mungkin berlaku untuk soalan 1, soalan 2. Ah uh, tulis nombor dia tau sebab cikgu boleh tahu jawap so uh, jawapan ni untuk soalan nombor berapa. Ha, okay. Okay, nombor satu. Boleh juga tulis nombor satu tu eh. Nombor satu. Kalau awak tak pandai tulis Roman lah. Ha, tulis satu. Dua, dua nombor biasa. Okay. So, kita bincangkan soalan nombor satu. Hujan akan turun. Okay, kita tengok dulu jawapan kejap. Okay, ramai letak jawapan kat sini. Ha, okay, Farish baru masuk. Farish join the club. Okay. Kita hari ni Farish, kita tulis-tulis dalam dalam in call message eh kita tak ada kira-kira sangat sikit je kira. Hari tak banyak kira 10% je kot kalau kalau ada kira pun. Okey, a uh, banyak tulis dekat bahagian chatting. Nanti cikgu akan tengok markah berapa boleh bagi. Okey, a uh, soalan yang pertama sekali. Tuliskan kemungkinan bagi hujan akan turun pada waktu pagi. Jawapan dia ialah mungkin berlaku. Okey, jawapan yang tepat ialah mungkin berlaku Sebab kadang-kadang sekarang ni musim terkujuh kan ha, Mungkin berlaku di mana waktu pagi hujan Okey soalan nombor dua Terdapat tiga biji guli merah Dan dua biji guli biru Dalam sebuah kotak Maksudnya ada lima saja guli dalam tu Nyatakan kemungkinan ada mengambil guli hitam Oi tak ada pun cerita dalam guli hitam Jadi kenapa jawapan dia boleh jadi mungkin berlaku So jawapannya ialah tidak akan berlaku Kenapa tidak akan berlaku? Sebab guli hitam tidak ada dalam kotak tersebut. Sebab tu kita tulis tidak akan berlaku. Impossible. will be happen kan? Okey, selesai dah satu dan dua. Siapa yang jawab betul satu dua, cikgu akan tambah maka lepas habis kelas ni lah. Okey, soalan tiga dan soalan empat pula. Okey, soalan tiga dia kata terdapat... Okey, terdapat lapan hari dalam seminggu. Okey, terlapat lapan hari dalam seminggu. Apakah jawapan dia? Okey, nombor empat. Suatu nombor genap boleh dibahagi dengan lima tanpa baki. Nombor genap maksudnya nombor yang ada kosong, dua, empat, enam, lapan dekat belakang dia. Kan? Ah, ha, kalau bahagi dengan lima, tak ada baki. Betul ke? Ha. Adakah ia pasti berlaku atau tidak akan berlaku? Okey, so tiga dan empat. Tiga puluh saat bermula dari sekarang. Apakah jawapan bagi soalan 3 dan juga 4. Terdapat 8 hari dalam seminggu. Dan suatu nombor genap boleh dibahagikan dengan 5 tanpa baki. Okay, fikirkan jawapannya adakah mungkin berlaku atau tidak mungkin tidak akan berlaku. Okey, sila letakkan jawapan masing-masing. Nombor satu tidak akan berlaku. Okey, tidak akan berlaku, tidak akan berlaku. Mungkin berlaku. Okey. Lagi, ada lagi tak respon daripada murid, -murid lain murid lain yang baru-baru masuk ni? Ah, ha, Nombor tiga. Boleh tulis tiga. Ah, uh, kalau awak tak nak tulis tiga yang I-I-I tu. Awak boleh tulis nombor tiga biasa. Tiga nombor yang kita belajar, yang kita selalu guna. Tiga. Ha, sebab mungkin awak lagi suka macam tu kan. Ha, okay. Gunakan. Soalan nombor satu dah lepas kan. Kita sekarang soalan tiga dan empat. Ha, tulis nombor tu biar betul. Nanti cikgu confuse. Mana satu jawapan awak letak ni. Okey. Tidak akan berlaku. Tidak akan berlaku. Okey. So cikgu akan semak. Semua dah selesai. Dah letak jawapan. Okey, tidak akan berlaku. Okey, kita bincangkan sama-sama. Sekejap cikgu nak tunjukkan jawapan awak. Okey, so ini adalah jawapan yang diberikan oleh kawan-kawan. Okey, tidak mungkin berlaku. Okey, cikgu akan semak balik nanti. Salah baca soalan. Okey. Ah, Okey, ni... Okey, boleh tulis tiga dan empat eh. Macam jawapan yang diberi oleh Siapa nama ni Danisha ni dia tulis nombor biasa 3 dan 4. Okey. Boleh. Ah supaya cikgu boleh nampak macam Azimah uh, pun okey dia tulis 3 dan 4 nombor 3 apa jawapan nombor 4 apa jawapan. Okey kita bincang apa jawapan sebenarnya. Okey soalan nombor 3 terdapat 8 hari dalam seminggu jawapannya tidak akan berlaku sebab satu minggu hanya ada 7 hari saja. So jawapannya tidak akan berlaku. Okey soalan seterusnya suatu nombor genap boleh dibahagikan dengan 5 tanpa baki jawapannya mungkin berlaku. Kenapa jawapan dia mungkin berlaku? Okey awak kena ingat nombor genap bermaksud nombor yang berada nombor di nilai sa dia berada, uh, ialah nombor genap contohnya 0 2 4 6 8. Okey sebagai contoh nombor genap bahagi dengan 5 tanpa baki contoh 20. 20 kan okey kosong kat belakang kan adalah nombor genap. So kita 20 ni nombor genap. So bila 20 bahagi dengan 5, kan dapat? Tak ada baki. So 5 darab 4, 20. Habis. Ah so maknanya kemungkinan dia mungkin berlaku. Ah kita tak boleh cakap tidak mungkin berlaku sebab 20 ni nombor genap. Dan dia memang berlaku. Ada juga nombor genap yang tak boleh, contohnya nombor 22. Okey 22, kita bahagi dengan 5, kita akan dapat 4 baki 2 kan. Memang ada baki. Tapi kita kena ingat dia cakap suatu nombor boleh dibahagikan dengan 5 tanpa baki. Dia cakap mungkin. Bukan dia cakap pasti. Kalau pasti tu salah lah. Pasti tu maksudnya memang tak ada satu pun yang uh, ada baki. Ha, tu maksudnya mungkin berlaku ni mungkin ada baki. Ada setengah-setengah nombor uh, tak ada baki. Ha, tu kita panggil mungkin. Mungkin ni maksudnya jawapan dia boleh jadi ya atau tidak. Ha, tu maksud panggil mungkin. Okay, so jangan confuse. Jawapan ni adalah mungkin berlaku. Okay, soalan seterusnya. Soalan Soalan 6 dan juga so sorry soalan 5 dan soalan 6. Gabungan dua segi tiga akan menjadi satu segi empat tepat. Okey, apakah jawapan dia? Mungkin berlaku atau tidak mungkin berlaku? Burung penguin ada di pantai barat Malaysia. Okey, sila berikan jawapan 30 saat bermula dari sekarang. Fikirkan dulu apa jawapan dia. Gabungan dua Bu Gabungan dua segi tiga akan menjadi satu segi empat tepat. Kita tunggu masa, maka semua orang boleh letakkan jawapan. Okey, saya letakkan jawapan masing-masing untuk soalan 5 dan 6 lima mungkin berlaku mungkin berlaku tidak akan berlaku tidak mungkin berlaku tidak okey tidak akan berlaku kita tengok jawapan yang diberikan dalam ni okey okey uh, soalan start daripada daripada Syasyafinas okey Syasyafinas kata soalan nombor 5 mungkin berlaku 6 tidak mungkin berlaku okey mungkin mungkin ha. eja betul sikit eh ejaan pastikan betul eh Okay. tidak akan berlaku, tidak akan berlaku. Syekh Adam cakap tidak akan berlaku. Okey. Tidak akan berlaku, tidak akan berlaku. Ini a uh, fawas ni. Okey, tidak mungkin berlaku, tidak mungkin berlaku juga Nur Wahida Ali. Nur Wahida Ali ni siapa eh? Liana eh? Ke siapa? Syakirin. Syakirin. Shakirin. Okey, okey. Ya, Wahida Ali Syakirin. Okey, tidak mungkin berlaku, tidak mungkin berlaku. Okey, uh, ah, mungkin berlaku Tidak akan berlaku Okey, kita tengok jawapan yang paling tepat Okey, bila kita sebut soalan nombor 5 ni Gabungan 2 segi 3 akan menjadi 1 segi 4 tepat Jawapannya, okey, cuba awak tengok eh. Cikgu lukis segi 3 yang pertama Okey, ini yang pertama eh. Dia kata 2 kan 2 segi 3 akan menjadi 1 segi 4 tepat Yang betul lah, nampak ni cikgu buat lagi satu. Nampak tak bila cikgu gabungkan jadi segi 4 pun segi empat tepat kan. So maknanya dia mungkin berlaku. Ha, mungkin berlaku. Tapi dia bukan cakap pasti, dia cakap mungkin berlaku sebab kadang-kadang boleh juga kita susun macam ni. Ha, kita susun macam ni dah tak jadi dah segi empat tepat kan. Dah jadi bentuk lain dah. Tapi kalau kita susun macam ni, boleh jadi segi empat tepat. Sebab tu kita panggil sebagai mungkin berlaku. Kita tak cakap pasti, kita cakap mungkin berlaku. Okey. Ha, so, jawapan tepat ialah mungkin berlaku. Eh? Okay, soalan sebenarnya, burung penguin ada di pantai barat Malaysia. Ini tidak mungkin berlaku lah. Okay, tidak akan berlaku. Mana ada penguin duduk kat Malaysia? Kerana penguin adalah haiwan yang duduk di kawasan beriklim sejuk. Ha, sebab itulah Malaysia ni ber beriklim tropika panas. Panas dan lembab sepanjang tahun. Hujan dan panas sepanjang tahun. Jadi tak bolehlah kita kata penguin dekat Malaysia. Memang tak ada pun. Okey, soalan seterusnya ni susah sikit lah, mengira sikit lah kan. Okey, suatu nombor jika didarab dengan sifar akan mendapat nombor itu semula. Ha, adakah mungkin berlaku atau tidak akan berlaku? Okey, soalan uh, soalan seterusnya soalan tujuh. Soalan lapan, minta maaf. Soalan lapan, terdapat dua biji gula-gula berperisa coklat dan tiga gula-gula berperisa stroberi dalam sebuah balang. Sebiji gula-gula berperisa anggur dikeluarkan daripada balang itu. So, apakah jawapannya? Okey, 30 saat dari sekarang. Apakah jawapannya? Suatu nombor jika didarab dengan sifar akan mendapat nombor itu semula. Betul ke? Ataupun mungkin berlaku ke? Ataupun tidak akan berlaku? Fikirkan Kemudian ada dua biji gula-gula Perisa coklat Dengan tiga gula-gula stroberi Sebiji gula-gula berperisa anggur Dikeluarkan daripada balang itu So apakah jawapannya? Ini tak ada kira-kira Ini semua baca Sikit ada kira-kira Okey sila letakkan jawapan Soalan tujuh dan lapan Tujuh tidak mungkin berlaku Tidak mungkin berlaku Tidak akan berlaku Okay, ada yang tak tidak mungkin lah, ada yang tidak akan lah. Mana satu ni? Okay, kita tengok jawapan Eh. Tidak mung mungkin berlaku. Okay. Kita tengok apa jawapan uh, awak. Sekejap kita tengok. Okay, so dekat sini cikgu dah check. Okay. Uh. Tidak akan berlaku. Tidak akan berlaku Syekh Adam. Okay, mungkin berlaku. Mungkin berlaku. Tidak akan berlaku. Tidak akan berlaku. Tidak mungkin berlaku. Syaf Syafiq Nas kata mungkin berlaku. Tidak akan berlaku. Danisha tidak akan berlaku. Tidak akan berlaku. Okey. Selesai. Semua orang dah letakkan jawapan masing-masing. Okey. So, kita bincangkan. Suatu nombor jika didarab dengan sifar akan mendapat nombor semula adalah mustahil atau tidak akan berlaku. Tak akan berlaku. Sebab kita kena faham. Segala nombor kalau darab dengan sifar, sifar akan kosong darat dengan kosong mana boleh dapat nombor tu balik dia akan dapat sifar so dia tidak akan berlaku mana boleh berlaku pula so awak dah silap konsep kat situ okey so betul kan okey soalan nombor 8 terdapat dua biji gula-gula berpisa coklat dan tiga gula-gula berpisa strawberry. So, maksudnya ada dua sahaja perisa. Coklat dan Strawberry dalam sebuah balang. Sebiji gula-gula berperisa anggur. Alamak, mana datangnya anggur ni? Tak ada cerita anggur, tiba-tiba ada anggur. Dikeluarkan daripada balang itu. So, mana dalam soalan ni anggur memang tak ada pun dalam soalan ni. Jadi, kita akan panggil tidak akan berlaku. Ha, sebab memang tak akan keluar pun. Anggur tak ada dalam cerita tu. Tiba-tiba minta anggur. Mana nak ada? Okay? Boleh faham tak kat situ? Tadi kita belajar tentang kebolehjadian. Sekarang kita belajar kemungkinan. Okay. So, kemungkinan ada dua sahaja. Mungkin berlaku atau tidak akan berlaku. So, kena faham betul-betul ni. Soalan baca tapi kena faham dia ada konsep matematik juga. Okay. Soalan seterusnya. Soalan lima. Okay. Yang ni pun dua soalan juga. So, awak kena jawab dalam masa dua-dua uh, soalan tu dalam masa satu minit. Okay. Dua-dua soalan tu cikgu bagi masa satu minit. Okay. Surendran telah memasukkan beberapa ketul ais di dalam air panas. Ais telah mencair selepas beberapa minit. Apakah keboleh jadian peristiwa ini berlaku? Keboleh jadian ada lima kan? Eh? Cikgu cakap tadi. Pasti kecil kemungkinan, besar kemungkinan, sama kemungkinan atau mustahil. Lima. Ingat keboleh jadian ada lima. So apa keboleh jadian untuk peristiwa sudendera masukkan ketul air dalam air panas? Ais telah mencair selepas beberapa minit. Okey, so apa jawapan dia dan berikan sebab kenapa awak cakap jawapan tu macam tu. Awak cakap pasti. Okey, kenapa? Awak cakap mustahil. Ha, kenapa? Awak cakap besar kemungkinan. Kenapa? Ha, bagi tahu eh. Okey, 3. Okey, kan 30. Cikgu reset balik selama 1 minit. Tu awak nak type, kan dari sekarang. Okey, boleh type 1 minit dari sekarang. Apakah keboleh jadian? Awak boleh tulis keboleh jadian ialah apa? Kerana apa? boleh juga Nak sambung terus pun boleh Nak sambung satu ayat pun boleh Cikgu faham tu Nak asing pun boleh Satu apa, dua apa Okay. Apakah keboleh jadi ai, peristiwa ini berlaku Dia masukkan ais dalam air panas So apa jadi Ais telah mencair selepas beberapa minit Betul ke ataupun tidak betul ke Ataupun pasti ke Mustahil ke Besar kemungkinan ke Kecil kemungkinan ke Ataupun sama kemungkinan Okey, kita ada masa lagi 15, 14 saat lagi. Okey, ready untuk mendapatkan jawapan. Okey, sila masukkan jawapan masing-masing. Okey, Danisha tulis pasti sebab ais boleh menjadi cair. Seterusnya besar kemungkinan ais akan mencair pada apabila panas. Dua kerana ais cair dalam air panas, pasti kerana ais akan cair jika tidak tak, dalam air peti. Tidak dia tak dalam peti air. Okey. Dua ais mudah cair jika tidak diletakkan di tempat sejuk. Okey. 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 Lagi jawapan lain. Cikgu tak cakap salah dan cikgu tak cakap betul. Cikgu tak semak lagi eh. Okey, pasti kerana ais akan menjadi Mencair apabila terkena panas Okey Besar kemungkinan Kerana uh, ais cair dalam air panas Okey Okey, dah eh Cikgu dah tengok ramai dah semua dah ni Ais akan cair di tempat panas Okey, ramai yang tulis macam tu Okey, semua ayat-ayat biasalah Ayat sekolah-sekolah kan Ayat sekolah rendah Okey Jawapan yang pertama, betul jawapan dia adalah pasti. Pasti berlaku bukan besar kemungkinan eh. Sebab kenapa cikgu uh, tolak besar kemungkinan? Sebab bila kita masuk ais dalam air panas memang confirm ais tu akan cair. Dia besar kemungkinan ni maksudnya dia kemungkinan tak cair. Mustahillah tak mencair. Dia mesti akan cairnya ais kan? ais masuk dalam air panas confirm cairnya dia takkan takkan dia tiba-tiba dia tak cair kan eh? dia akan okey mungkin ada ais yang power sikit tak nak cair ada ais yang lokal beli kat kedai mamak cair kan eh? tak ais memang akan cair bila masuk dalam air panas confirm akan cair. Sebab so, tu jawapannya hanya satu saja pasti tak boleh besar kemungkinan. Kecik kemungkinan lagilah salah. Mustahil lagilah salah. So jawapannya adalah pasti. Okey sebab jawapan yang diberi oleh awak tu semuanya betul. Cikgu tak cakap salah cuma Uh, ayat yang lebih cantik ialah Kenapa kita panggil dia pasti? Kerana AIS Telah Mengalami Ni ayat-ayat sains lah Awak kan pernah belajar sains kan? Mengalami proses Peleburan ha, Ini ayat sains lah Tapi cikgu rasa tak ramai yang akan tulis jawapan macam ni Ramai yang akan cakap AIS akan mencair sebab sos ah, panas lah Tu cikgu tak cakap salah eh Uh, jawapan awak tu betul. Cuma yang lagi tepat ialah ais telah mengalami proses peleburan uh, di suhu tinggi. Bukan di sebenarnya pada eh. Pada suhu tinggi. Uh, Okey, tu ini ayat-ayat skema lah, ayat buku. Uh, Okey, tu tulis baliklah sebab nampak buruk pula. Okey, maksudnya dekat sini, ais telah mengalami proses peleburan, peleburan pada suhu tinggi. Ah ha, ini yang bahasa sains lah. Cikgu pun dulu minat sains juga. Dapat A jugalah sains ni. Ha, okay. So, ini jawapan yang paling cantik lah. Tapi jawapan awak tu tadi pun cikgu terima jawapan sekolah rendah. Eh. Biasa lah. Okay. Soalan seterusnya. Soalan enam. Ah ha, ini kena kira sikit lah. Okay. Soalan enam. Rajah satu di bawah menunjukkan lima keping kad nombor. 15, 62, 57, 84 dan 41. Hakimi memilih satu nombor itu. Dia boleh membahagikan nombor itu dengan tiga tanpa baki. Maksudnya dipilih antara semua ni, dipilih satu. Dia bagikan semua tu. Apakah keboleh jadian peristiwa ini berlaku? Ada lima saja Pasti, besar kemungkinan, kecil kemungkinan, sama kemungkinan atau mustahil. Kemudian, berikan sebab anda mengatakan demikian. Okey, satu minit. Bermula dari sekarang Apakah keboleh jadian Dia pilih satu nombor Dapat bahagi dengan tiga tanpa baki Soalan ni sukar sikit lah Okay Lepas tu dia tipi empat kan eh? Apakah keboleh jadian peristiwa ini berlaku jika dia ambil satu kad dan akan dapat nombor yang tanpa baki? Ada lima kad ni. Okey masa tinggal lagi okey masa dah habis dah okey masa dah tamat ha oh, semua orang tak tuli lagi ni semua sedang memikir atau sedang mengira kan eh? okey ada cakap pasti kecil kemungkinan okey kita akan tengok betul ataupun salah jawapan yang diberikan oleh awak okey uh, pasti ada nombor boleh dibahagikan Okey, kecil kemungkinan kerana hanya 15 sahaja yang boleh bagi dengan 3 tambah baki. Okey, kasih besar kemungkinan kerana ada nombor yang lepas dibahagi ada baki. Besar kemungkinan kerana ada nombor yang ada baki dan tiada baki. Okey, pasti. Okey. Okey, kita tengok eh. Jawapan siapa yang paling tepat. Okey. Okay, bila dia cakap memilih satu nombor tu, bukan bermaksud dia pilih satu nombor yang nombor lain dia tak pilih. Maksudnya dekat sini, dia mungkin akan ambil nombor 15, mungkin ambil nombor 20, 62, dia mungkin ambil nombor 57, dia tak tahu nombor mana dia ambil. Jadi kita kena assume dia akan ambil semua, walaupun dia cakap dia ambil satu. Okay, jadi 15 ni, bila kita bahagi dengan 3, confirm kita tahu jawapan dia 5. Okay, so 5 ni memang adalah tak ada baki. Okay, memang tak ada baki. So ini adalah betul, tak ada baki. Okey 62 kita kena cuba bahagikan dengan dengan 3. Okey so kita ambil okey 62 bagi dengan 3 so kita dapat 3 darab a uh, 6. Okey so 3 darab kosong, 2 0 baki 2. So bermaksud 62 ni confirm lah bukan okey confirm lah bukan sebab dia ada baki. So cikgu pun pangkahkan dia. So kita dah ada sama dah 1 2 satu satu sama. Satu ya, yeah, satu tidak. Okey, 57 pula. Okey, bila sebut 57, kita ambil 57 ni. Cikgu tulis kat sini eh. 57 bahagi dengan 3. So, 3 darab 1, 3. Bagi 2, letak 7. Betul? 6 darab 3, 8 darab 3, 8 darab 3, 9 darab 3, 27. Betul? 9 darab 3 kan 27. Okey, 9 darab 3, 27. Jadi, 19. 19 mana ada baki Betul tak? So yang ni adalah betul Dapat 19 Tak ada baki Ok sekarang lah kita ambil 84 pula Ok kalau 84 Bagi dengan 3 Tengok dulu 3 darab dengan 2 6 Dapat 2 So dapat 4 Ok, 6 darab 3, 18 8 darab 3, 24 kan So, 8 darab 3, 24 Pun tak ada baki Betul tak? Nampak ni tak ada baki, ni pun tak ada baki. So ni pun tak ada baki, cantik 28. Okay, sekarang 41 cikgu Tengok 41 ni memang confirm ada baki ni Tengok pun dah tahu dah Tapi kita kita kira lah juga 41 bagi dengan 3 Nampak macam ada baki okay, So 3 darat 1 3 Baki 1 11 3 darat dengan 3 9 Baki 2 So memang nampak pada 2 baki So dekat sini kita nampak kan? Kita boleh nampak ah dekat sini Yang ada baki Ada dua nombor je Iaitu 62 dengan 41 Yang tak ada baki Maksudnya perfect ah Bila kita bagi tak ada langsung baki Cantik-cantik 84, 57 dengan 15 So kita nampak kat sini 3 nisbah 2 Betul tak? Ha, kita masuk, kita masuk nisbah lah juga sikit-sikit Bermaksud 3, 3, 3-2 lah. Kalau main bola tu, 3 menang, 2 kalah kan. Ha, so, kat sini kita nampak 3 ni adalah yang boleh bagi, ha, bila boleh bahagi dengan tanpa baki. Maksudnya tak ada bagi, cantik je. 5, ha, oh, ini bahagi dapat 19, ini bahagi dengan 3 dapat 28. So, bermaksud kat sini 3 menang. Betul tak? 3 ni menang. So, 3 ni mewakili, ha, mewakili tanpa baki. So, maknanya besar kemungkinan. Kenapa cikgu kata besar kemungkinan? Sebab dekat sini 2 lawan 1. Kita tak boleh cakap pasti. Pasti ni maksudnya semua tak ada baki. Tapi dalam soalan ni 62 ada baki. 41 ada baki. Sebab tu cikgu reject pasti. Siapa jawab pasti memang salah Kena. Siapa jawab kecil kemungkinan pun salah. Sebab kecil kemungkinan adalah yang ada baki. Ada baki ada dua saja. 62 dengan 41 ada baki kan. Tapi yang tak ada baki ada tiga lagi banyak. 15, 57 dengan 584 ni ada tiga nombor yang tak ada baki. So maknanya tiga menang lah daripada dua. Jadi besar kemungkinan. Nampak lagi banyak lagi yang tak ada baki. Ha, so tu tengok besar kemungkinan. Mustahil lagi lah salah. Mustahil tu maksudnya tak ada langsung. Tak ada langsung nombor yang boleh bagi dengan tiga. Ha, tu kita panggil mustahil. Tapi dalam soalan ni ada tiga kan. Jadi confirm lah salah. Okay so kita jawab kat sini. Kenapa anda memberikan jawapan demikian? Kerana terdapat 3 daripada 5 nombor boleh dibahagi dengan 3 tanpa baki. Ah ha, tu maksud dia. Ha, sebab tu kita namakan dia sebagai besar kemungkinan. Okey. 7 dengan 8 ni tak apa cikgu sebab cikgu rasa masa dah tak dah singkat sangat. Okey kita jawab terus kepada soalan yang lebih senang ni. Okey soalan 10. Ada 8 soalan. So awak type dari so nombor 1 sampai lah nombor 8. 1 apa? 2 apa? 3 apa? 4 apa? 5 apa? 6 apa? 7 apa? 8 apa? Ni cikgu bagi masa lama sikitlah 2 minit. Okey sebab banyak kan. Okey, nombor satu, Malaysia menyambut ulang tahun hari ke mereka merdekaan pada 31 Ogos setiap tahun. Okey, ada pasti ke, besar kemungkinan ke, boleh, ah mustahil ke. Paras air meningkat bila musim bertujuh, tengkujuh. Amalan pemakanan yang sihat akan menambahkan berat badan. Mendapat nombor ganjil apa daripada balingan dadu, satu minggu ada sembilan hari, hujan akan turun apabila kedengaran guru, tsunami berlaku di Malaysia, Segitiga tiga bersudut tegak mempunyai sudut tegak dan dua sudut cakar ha, okay. Ya atau apa bukan ya Pasti, mustahil, besar kemungkinan, kecil kemungkinan, sama kemungkinan So tuliskan kat sini Okay, awak tulis dalam bahagian chatting Satu apa, dua apa, tiga apa Okay, dua minit Bermula dari sekarang Soalan terakhir lah ni Lepas tu kita pergi kepada soalan pertandingan kuis online Lepas tu kita habis Dua minit bermula dari sekarang Nampak eh? Nombor satu, Malaysia menyambut ulang tahun hari kemerdekaan. Apa? Pasti, mustahil. Kecil kemungkinan, besar kemungkinan. Okey, nombor dua. Paras air meningkat apabila musim terkujuh. Besar kemungkinan, kecil kemungkinan. Pasti, mustahil. Sama kemungkinan. Amalan pemakanan yang sihat akan menambahkan berat badan. Kecil kemungkinan, besar kemungkinan. Mustahil hmm. Dapat nombor ganjil apabila balingan dadu Ok, dadu ada berapa nombor? Ada 6 kan? Ok, berapakah ganjil, berapakah genap? Adakah mereka sama bilangan dia? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ok, buat pengasingan siapa nombor genap siapa nombor ganjil sama banyak ke atau tak sama banyak kalau sama banyak apa dia kalau tak sama banyak apa dia satu minggu ada sembilan hari apa jawapan dia pasti ia mustahil dan sebagainya lah hujan akan turun apabila kedengaran guruh pasti kecil kemungkinan besar kemungkinan mustahil dan sebagainya okey nombor tujuh. tsunami berlaku di malaysia besar kemungkinan kecil kemungkinan besar kemungkinan, mustahil pasti dan sebagainya segitiga pun sudut tegak dan sebagainya lah okay. Ada lagi 20 saat lagi Okay, 20 saat Dia Rasanya ada tinggal lagi Dalam 12 saat lagi kot ni Okay ready Okey, sila letakkan jawapan masing-masing. Okey. Semua eh, semua jawapan dekat situ. Okey, ada yang masih lagi menaip. Okey, kita tengok jawapan daripada kawan-kawan awak. Okey, Syahdan Putra dah letak jawapan. Okey. Kita okay, nanti awak cek balik jawapan awak. Eh. Sama ada jawapan awak tu betul ataupun tidak. Okay, baru tiga orang. Mana lagi yang lain? Sedang menaip eh. Okay. Cikgu tambah lagi 30 saat. Atau cikgu bincang lah. Sebab kita tinggal 5 minit lagi ni. Soalan yang tadi tu nak jawab tu sekejap je. Yang soalan guna quiz ni. 10 minit je tu habis lah. Okay. Dah? Tiga orang saja yang nak respon. Yang lain mana? Sedang menaip lagi. Okey, baru ada empat orang. Okey, kita akan bincang sama-sama soalan ni. Okey, Malaysia menyambut ulang tahun Hari Kemerdekaan pada 31 Ogos setiap tahun. Jawapannya adalah pasti. Okey, siapa jawab berarti betul lah. Paras air meningkat apabila hu, apabila musim tengkujuh. Jawapannya adalah besar kemungkinan. Dia tak boleh cakap pasti sebab kadang-kadang mungkin bila musim tengkujuh kadang-kadang uh, paras air masih terkawal. Tapi besar kemungkinan akan terjadilah. Okey, amalan pemakanan yang sihat akan menambahkan berat badan. Jawapannya adalah kecil kemungkinan. Contoh kalau kita makan pemakanan. Contoh orang yang terlalu kurus kan Kurus sangat badan dia Kepeng kan Tapi pemakanan sihat Dia akan menambahkan berat badan Memang ada Tapi kecil kemungkinan Selalunya kalau makan Makan sihat ni Dia akan dapat berat yang ideal Yang cantik lah Akan turunkan berat badan Untuk orang yang gemuk kan Okay seterusnya Mendapat nombor ganjil Daripada balingan dadu Dadu hanya ada 6 nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6 So, 1, 3 dengan 1, 3 dan 5 nombor ganjil. 246 nombor genap jadi 3 versus 3. Jadi sama kan? 3 ganjil 3 genap. Jadi mesti kita sebut sama kemungkinan. Okey, boleh check balik jawapan awak eh. Tadi awak tulis jawapan kan awak semak balik. Awak boleh refleks oh jawapan saya salah tadi. Ha, so awak boleh faham sendiri kenapa salah. Satu minggu ada 9 hari, mustahil lah. Sebab ada 7 hari. Okey. Hujan akan turun apabila kedengaran guruh Okey, ini kita panggil sebagai besar kemungkinan. Kita tak cakap uh, kita tak cakap pasti ya, sebab kadang-kadang dengar aja guruh tapi tak hujan pun. Okey, tsunami berlaku di Malaysia. Kita sebut kecil kemungkinan. Kita tak cakap mustahil sebab sekarang ni tsunami ni dia dia kadang-kadang tak pasti juga. kadang-kadang uh, mungkin kita boleh berlaku dekat negara kita. Uh, tapi kecil kemungkinan lah Okey, segitiga bersudut tegak mempunyai satu sudut tegak dan dua sudut cakah. Okey, ini segitiga sudut tegak. Sudut tegak memang ada satu. Ni sudut tegak. Ini bukan sudut cakah ya. Yang bawah ni. Yang ini yang cikgu tunjuk ni. Ini nama dia sudut tirus. So, jawapan dia adalah mustahil. Okey, ha, mesti yang belakang tu mesti ramai yang salah. Okey, kalau cikgu tengok balik lah. Ha, Syirah kau kopi so jawapan aku eh. Okey, jawapan lapan adalah mustahil eh. Ada ha, dia jawab pasti. Tak betul eh. Pasti tu salah eh. Okey, kenapa cikgu kata salah? Sebab uh, segi tiga bersudut tegak, dia ada satu sudut tegak dan dua sudut sudut tirus. Ini nama dia tirus. Tirus ni dia tajam. Sudut cakah ni dia terkangkang. Okey, ha, kita tak panggil sudut tegak lah tu. Okey, so kita dah selesai untuk yang perbincangan dalam ni. Okey, cuma cikgu akan bagikan satu link untuk kita jawab secara live. Ini ada lebih kurang, kita ada lebih kurang 2-3 minit insyaAllah sempat kot Awak pun laju kan Okay, cikgu akan share link dia So awak boleh uh, daftarkan nama masing-masing dalam ni Okay kemudian kita akan Okay kemudian kita akan tengok apa kopi-kopi ni kita tengok siapa yang menang lah ha, ni kali ni tak ada siapa boleh kopi-kopi ha, semua orang kena jawab ni daftarkan nama masing-masing dekat bahagian chatting tu Seorang pun tak ada lagi ni Mana lagi ni Boleh masuk tak? Okey seorang dah Okey dua orang Okey harap-harapnya adalah sepuluh orang Lepas tu kita tengok siapa yang Yang lawan dapat nombor satu Okey harap semua dapat join Cikgu nak tukar Okey pakai kereta Okey kita ada enam orang Cikgu nak empat orang lagi Okay. Okay, kita ada 9 orang dah. Okay, cikgu akan share juga link ni dalam grup. Okay, ada yang nak. Okay. Okay, dah dapat 11 orang. Okay, cikgu rasa bolehlah cikgu start sekarang eh. Okay, boleh jawab elok-elok. Pastikan awak menjawab dengan hati yang tenang. Baca betul-betul soalan tu. Markah akan dikira berdasarkan sini. So, awak tak perlu buat latihan lain dah. Latihan kat sini saja. Okay So tak ada salin tak perlu hantar kat Awak hanya perlu screenshot Awak punya markah Nanti kemudian simpan dulu Cikgu akan share link padlet Awak masukkan dalam Masukkan itu sahaja Okay tak perlu hantar yang kertas-kertas ni semua hanya hantar jawab uh, markah yang awak dapat dalam kuisis ini sahaja eh Hari ini pelajaran dia senang sikit lah, tak banyak kerja Okay, so kita boleh mula sekarang Ok, go setakat ini kita dapat lihat Syekh Adam Putra mendahului dipecut rapat oleh Syah Syafinas Okey, nampaknya Syah Syafinas mendahului dengan carta pertama diikuti oleh Syekh Adam Putra dan Muhammad Firas Dani. Oh, nampaknya Anik ingin memecut dengan kedudukan kedua sekarang Syekh Adam jatuh anak tangga Syah Syafinas masih lagi mendapat tempat pertama Adam Akil pula merampas kedudukan Syekh Adam Dengan kedudukan ketiga sekarang Okay Kita dapat lihat di sini Kedudukan tempat pertama Ialah Syafinas Tempat kedua Anik Dan tempat ketiga Adam Akil Oh Adam Akil memecat Syasha. Memecat lah Memecut Syafinas eh dengan kedudukan yang pertama sekarang. Okey Muhammad Syakirin juga nampaknya tidak ingin berputus asa, ingin mengejar kawan-kawan yang lain. Oh, Anik akhirnya memecut Nur Syasyafinas dan juga Adam Aqil. Kedudukan ini masih lagi tidak lagi menunjukkan keadaan yang sebenar ya, kemungkinan markah akan berubah sebentar lagi. Okey, pastikan jawab dengan betul. Nampaknya ada banyak juga kesalahan kesalahan kat situ. kita dapat lihat kedudukan kini telah dirampas daripada Anik. Anik kini kedudukan kedua. Tempat pertama kini Adam Aki. Oh, nampaknya Adam Aki dipecut semula oleh Anik. Firas Dani kedudukan ketiga. Oh, Firas Dani jatuh. Fawaz Handsome nampaknya ingin memecut kedudukan tempat ketiga sekarang. Sayang sekali Syafinas telah terjatuh dari kedudukan pertama tadi ke kedudukan kelima sekarang. Bagaimana dengan Syakirin? Adakah dia dapat mengejar kawan-kawan yang lain? Kita akan lihat sebentar saja lagi. Nampaknya Adam Ak Adam Akil mengungguli carta dengan tanpa ada satu salah pun. Okay, gunakan uh, nyawung yang diberikan untuk memperbaiki kedudukan masing-masing. Okey Fawaz handsome nampaknya kedudukan ketiga sekarang memecut Firas Dani dan Siti Nur Liana. Siti Nur Liana masih lagi kedudukan kelima tidak berganjak. Oh Ivan memecut Danisha eh dan kedudukan ke-10 sekarang Danisha kedudukan terakhir. Danisha go Danisha. Syasya Finas kedudukan kelima masih lagi di situ. Nur Kasih nampaknya ingin bangkit. Adakah ia dapat memecut kedudukan murid-murid yang lain? Begitu juga dengan Nur Muhammad Syakirin. Syakirin memecut dengan kedudukan keenam sekarang. Syasya Finas ingin bangkit namun jatuh pula ke kedudukan keempat. Adam Akil masih lagi mengungguli carta dengan hati yang tenang yang tidak ada pencabar pada masa terdekat. Oh Syah Shafinas, pantang disabar kerana dengan kedudukan kedua sekarang ini. Siti Nor Liana, kedudukan kelima. Muhammad Firas Dani, kedudukan ketiga sekarang. Oh nampaknya Aning ingin memecut. Kedudukan Firas kasih juga semakin meningkat. Oh jatuh pula Sheikh Adam Putra jatuh dengan kedudukan ke-8 sekarang. Okey, Adam Akil akhirnya selesai menjawab 15 soalan dengan tanpa ada satu salah. Okey, murid-murid yang dah selesai boleh tengok dekat bahagian Google Meet kita tengok keadaan ataupun kedudukan markah yang diperoleh oleh awak dan semua rakan-rakan. Muhammad Syakirin kini kedudukan berkongsi kedudukan dengan Anik yang kedudukan ketiga Oh, Mohd Syakirin memecut Syafi Nas dan Anik Kedudukan kedua sekarang Adakah ia dapat memecut Adam Akil? Okey, Fawaz hanya berpuas hati dengan kedudukan ketujuh sekarang Nur Kasih Arisa Adakah dapat memperbaiki dan memecut Nur uh, Syafi Kita akan tengok sebentar saja lagi. Adik hanya berpuas hati dengan kedudukan kelima sekarang. Siti Nuliana kedudukan ke-8 dan Ifan kedudukan ke-9. Dan Isha masih lagi merangkak-rangkak mencari nur dan hidayah untuk mendapat jawapan yang terbaik dan kedudukan yang terbaik. Okey, kita dah selesai kepada penghujung acara kita pada hari ini. Okey, tahniah diucapkan kepada tempat pertama Adam Akil dengan jumlah 14760 markah tanpa satu pun salah ya, tahniah. Okey, tempat kedua Nur Kasih Arisa dengan kedudukan kedua Pungutan markah sebanyak 12940 markah dan kedudukan ketiga Muhammad Syakirin dengan markah 11420 markah. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya. Okey, kepada murid yang tidak berjaya jangan berputus asa, kita boleh usaha lagi pada masa akan datang. Okey, cikgu rasa sudah habis kelas kita pada hari ini. Sebelum cikgu tamatkan, tolong cek semula kehadiran, mungkin ada yang tertinggal. Cuba tengok 6 lavender. Ada tak murid yang baru masuk? Azimah kan? Azimah. Lagi? Ada lagi tak murid lain? 6 lavender. Tak ada eh? Okey, tengok seterusnya kelas 6. 6 Sakura. Firas. Firas lagi? Ada ah, Firas ikut nak ambil. Insirah tadi masuk, lagi siapa? Ruk Ruknesh. Siapa lagi? Danish. Oh Faris taninya. Boleh tulis Adam Faris. Eh Adam Danish. Danish ke apa? Haris. T tulis tulis nama. Oh Danish okey. Tolong tulis nama ya cikgu tak over jelas. Okey, ada lagi tak murid lain? Okey, dah tak ada eh. Okey, so cikgu ucapkan terima kasih kepada murid yang murid yang hadir pada hari ini. Kita akan jumpa lagi pada hari Khamis dengan topik yang sama keboleh jadian juga. Jadi buat ulang kaji untuk nak berbagi kedudukan pada hari ini. Okey, kita jumpa lagi pada hari Khamis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye.